Saya ingin mencadangkan, lantai dinaikkan untuk mencapai upah median bulanan sebanyak RM4,510 menjelang 2030 dengan menaikkan gaji minima kepada sekurang-kurangnya RM2,000 menjelang 2030. Menaikkan siling dengan memotong cukai corporate kepada 20%. Dan untuk industri kecil dan sederhana, keuntungan bercukai pertama sebanyak RM1 juta harus dikenakan cukai 15% saja. Membersihkan proses pengambilan pekerja asing agar menjadi terus menerusi online. Levi pelbagai peringkat tanpa had tenaga kerja dengan levi yang lebih tinggi untuk bilangan pekerja asing yang melebihi 100 orang.